pasal ya lah. Boleh-boleh. Cuma dia pendek je. Jatuh dua tiga. Action. Bibi, jom balik kampung tu. Sabar dah dua tahun kita tak layu. Mana boleh sayang? Ni kan... Ayat tu silap. Balik kampung saya. Kan? Kampung saya. Okay. Bibi, jom balik kampung saya jom. Dah dua tahun kita tak raya. Mana boleh? Ni kan tahun B. Apa nak raya tahun tu sayang pula? B ke sayang? Kau ni... 1, 2, 3 Mega Raya